Apakah hukum menjadikan ayat Al-Quran sebagai nada dering? Para penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita ada handphone, kita setkan ayat Al-Quran sebagai dia punya sound. Bila orang call, sebagai contohnya, call masuk, tiba-tiba keluarnya tu ayat Al-Quran. Apa hukum dia? Baik, jawapannya kita akan perolehi daripada salah satu dari buku yang ada di dalam package Formula Kuasai Tajwid, iaitu buku 54 tips dan juga teknik mudah kuasai tajwid Al-Quran. Di dalam muka surat 165 ada dinyatakan perbahasannya. Hukum jadikan ayat Al-Quran sebagai nada dering. Panjang perbahasannya di sini tuan-tuan dan puan-puan. Ada yang kata boleh, ada kata tak boleh, ada ditimbulkan di sini beberapa isu. Cuma dinyatakan di sini adalah conclusionnya. Conclusionnya adalah menurut pandangan ulama muktabar, majoriti ulama mengharamkannya. Kenapa ia diharamkan? Tuan-tuan dan puan-puan, di sini ada dinyatakan hujah-hujah yang sangat kuat, di mana semuanya itu membawa kepada kita satu kefahaman. Mereka mengharamkannya kerana ingin menjaga kesucian ayat Al-Quran itu sendiri. Apa hujah, apa dalil dan apakah alasannya, anda semua boleh dapatkan buku ini. Semuanya telah dinyatakan di sini. Siapa ulama yang mengharamkannya itu, siapa ulama yang benarkan. Contohnya fatwa ulama Saudi apa, Akademi Penyelidikan Islam Mesir cakap apa, wakil Universiti Azhar pun cakap apa, ulama daripada Deoband India pun cakap keluarkan pendapat apa. Semuanya dinyatakan di dalam buku ini, dan insya-Allah ia akan dapat membantu anda memahami isu-isu di dalam Al-Quran, di dalam dunia Al-Quran ini dengan lebih mendalam. Dapatkan package Formula Kuasai Tajwid, insya-Allah anda bukan sekadar mempelajari tajwid, tetapi anda juga akan lebih dapat mendalamkan ilmu dan juga kefahaman Al-Quran anda.